Productions. Enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Request backup! Manakena mikata hodo kowai mono wa nai. Request backup! Request backup! Apa kan nanti, Ma? するんだな。
I go big. You go big? ガラス、不愉快な連中たちだ。
な、お名前とべ。Kira ni Robin yang mak mak isu ni balik mak umur ni mak. Oh ya no. Ketawa ada yang di sana. Ini makanannya dengan Tuhan, kanan. Monster kill!
Gracias.